Let's do it. The best movie 2023. Help Danvers, prodigal child of the Milky Way. Nick Fury, my favorite one. Yeah, that's my girl. How goes it out there? You know, cold, no air, space. Man. Captain Marvel, the Annihilator. Wow. You took everything from me, Who's that? Pokemon. and now I'm returning the favor. Wow. Lagi slap. Gelang sebelah kiri. Oh, ada connection lah Shan. Connection dengan Miss Marvel tu. Miss Marvel Tahu ni duit. gelang sebelah lagi satu kan. Oh, dapat power daripada letupan. Typical Marvel. She's entangled our light-based powers, so we switch places whenever we use them. Strong theory. Tu je macam. You can absorb light. I can see it. Light. And Kamala, Who's Kamala? she can turn light into physical matter, which I have never heard of. Siapa I lagi can kuat? totally show you. Siapa paling kuat? Mesti lah Captain Marvel tu. Oh, lupa. Dia ni tak boleh tambah tu dia. Kalau dia masuk dalam space, mati tu siang. Kamala mati bodoh tepi. Dia nampak padu. Mana dia bayar pekerja bayar Targeting pekerja. every planet we call home. I would never Every choose to bring anybody into this. You are not the only Yeah, thing Bollywood. standing between this Kau and K-pop mana? Film habis. my god, we're a team. Kita tu semua formula dari. Aku satu dulu. Oh, Captain Marvel dia buat apa? Tahu. Faster. Bimap. Kamala punya style power. Kree tu kena gangbang. The Marvel dia. nampak. Nama pun The Marvel. Mana ada filem pakai nama The Marvel? Ada lagi dia ni. I can't. Can you? I got it. Alright, so synopsis bagi filem Captain Marvel. Carol Danvers aka Captain Marvel has reclaimed her identity from the tyrannical Kree and taken revenge on the supreme intelligence. But unintended consequences sees Carol shouldering the burden of a destabilized universe. Wow, nampaknya Kree dah hancur, Skrull dah hancur. So when her duties send her to an anomalous wormhole linked to a Kree revolutionary, her powers becomes entangled with that of Jersey City superfan Kamala Khan, aka Miss Marvel, and Carol's estranged niece, now Saber's astronaut Captain Monica Rambeau. Together, this unlikely trio must team up and learn to work in concert to save the universe as the Marvels. Jadi, filem The Marvels bakal ditayangkan di pawagam seluruh Malaysia mulai 10 November 2023. So, untuk soalan pertama aku, ini adalah soalan bagi kesemua panelis dan aku rasa ni soalan nombor 1 yang korang semua yang menonton bertanya-tanya. Bilakah filem ni? Sebelum atau selepas Secret Invasion? Jadi, menurut pelakon Samuel L. Jackson di dalam sebuah wawancara bersama Empire Magazine, siri Secret Invasion berlatarkan pertengahan tahun 2025 dan berkait rapat dengan peristiwa-peristiwa MCU selepas Endgame seperti siri WandaVision, siri Miss Marvel dan juga filem The Marvels. So Samuel L. berkata, this Secret Invasion series has to happen so that The Marvels can happen. All these things are connected in an interesting sort of way. So soalan aku untuk kedua-dua panelis, apakah pendapat anda tentang filem The Marvels berlaku selepas siri Secret Invasion dan mungkin berkaitan dengan season finale Secret Invasion minggu ini? So kita mulakan dengan Munif. Silakan Munif. Kau akan Okay. So first things first that comes to mind is that aku actually quite annoyed dengan timing of the trailer tu. Sebab dia drop this 3-4 days ago je tu. Kan? Aku rasa dia keluar hari Sabtu atau hari Ahad at San Diego Comic Con. Yalah over the weekend lah kan. So faham lah because San Diego Comic Con was then, tapi at the same time itulah if ikut the timing, kalau betul kata this show is after the conclusion of
ni lah Secret Invasion kan. So number one, you kind of spoil the fate of Nick Fury sebab he's totally there in this movie, meaning there are no stakes lah in Secret Invasion, so you know everything's gonna be alright and if Nick Fury comes out of it unscathed. So and at the same time you patut boleh buat more hype for this movie kalau bayangkan whatever is the finale for Secret Invasion this week kan, habis je, then that's when they drop the Marvels yang trailer tau, so people can themselves macam make that connection kan. Bagiku that would have been more purposeful lah, more impactful lah. So macam bila kau just drop tu lah titik macam dia punya finale time ni, lepas tu trailer keluar macam before, lepas tu macam kau dah reveal Nick Fury will be fine. Is a bit of a missed opportunity to build more hype for the Marvels movie lah, which aku tak faham sebab yalah korang cakap macam it seems like banyak the studios macam dah tak berapa layan sangat Comic Con, San Diego Comic Con semua ni kan, dia pun nak ada dia punya own cons and stuff, and then you go and waste the reveal you know in said con yang kononnya kau dah tak prioritize, so kurang faham what's the strategy di situ lah. But okay, kalau back on the narrative lah, dari sudut narrative this quite interesting pasal I mean it was revealed dah yang memang Nick Fury, and tak pastilah whether it's under Saber or Shield, tapi Shield by then dah tak ada yang dia collect the DNAs of the Avengers lepas semua macam lepas the aftermath of Endgame kan. So that's actually quite interesting because macam Sam Jackson sih cakap lah, benda what happens in the finale ni will kick off the Marvels movie. So kalau kau ambil the whole you know DNA stealing tu as one of the plot points, so adakah benda tu can play into the Marvels movie? So that's quite interesting. Kalau bukan pasal yang tu pun aku tengok walaupun dia tak tunjuk in the trailer, but there are hints yang this will be Skrull involved juga movie ni. So ni speculation aku lah sebab this is the Kree punya second outing lah dalam the MCU kan. So it's kind of waste kalau that legendary hatred and rivalry between the Kree and the Skrull tu, you know, takkan nak in the third movie ke benda baru nak tunjuk kan. By then Aku rasa kan bro, aku rasa just like how Eternals punya mamat tu tak dibincangkan langsung dalam mana-mana siri TV ataupun filem, samalah yang Nick Fury curi DNA Avengers ni pun sampai bila-bila takkan dibincangkan. Betul lah. Sebab aku nampak there's a potential to buat an interesting link pasal you kan need to remember juga tau, sebab it's not just Secret Invasion tied to the Marvels tau, sebab the Marvels pula is tied to WandaVision and inilah Miss Marvel kan. So this one is a network of at least 3 TV series and this movie tau. So bila aku tengok lah there's actually opportunities to tell an interesting story with this web of macam movie and TV punya combo. Contoh after Endgame, we know Shield dah basically tak ada. Earlier than that, masa Civil War tu, masa Winter Soldier tu pun dah tu, Shield was corrupted lah benda semua kan. So you fikir balik, who would Nick Fury actually task with gathering the DNA from the aftermath of Endgame punya battle tu kan? Kalau bukan Skrull, aku fikir kalau kau nak relate balik dengan Miss Marvel, and this is also something that kind of happens in the comics, why not damage control? Kan? So then you start to link things together tau. So damage control pun kita pernah tengok even Spider-Man Homecoming pun kita tahu yang Toomes pun dia kerja kan with the clean up crew, saya pun curi the Chitauri punya tech kan, dia buat weapons. So why not, sebab Shield lah tak ada, so actually Nick Fury kind of commission damage control, so they would be the ones that can clean up the Avengers punya HQ tu.
usually kan. So macam why not they contract and they put in to gather the DNA for him lah, so that will relate to them as a antagonist for the Miss Marvel new series kan. So why not kan. Tapi macam Nick pun cakap juga lah, this is just teori Brazil lah, sebab putting our expectations lower sikit. Kita tahu the MCU these days they hate to do that connectivity for some reason. The source of their success, selagi boleh dia pun nak abandon. So tu lah kadang-kadang kita yang fikir lebih sebab benda ni kan. Okay, so tu lah going back on the movie pula, kenapa aku cakap this might be Skrull involved juga, pasal tu yang Captain Marvel cakap dia apa, destroying all the worlds we call home. Kau tengok tu, it's just okay, the antagonist is Kree lawan dengan 3 Earthlings. Berapa banyak punya home, you know, how many home worlds does a human have? And maybe Carol Danvers dah terbang ke sini kan, tapi we know that at least 2 out of the 3 Marvel so is memang has been Earth based all along kan. So aku rasa that pep talk tu dia pun tengah cakap probably at a bunch of Skrulls juga. Kata you see this creature ni whatever planet and you know from your home world pun kena dengan dia orang ni kan. So I think aku punya speculation that's evidence yang Skrulls pun are involved, so that's why they relate to this whole secret invasion punya chapter lah. Tapi itulah at the end of the day, whatever this, aku go back to punya first point, I still think the timing of the trailer is a waste lah. Should have tunggu lepas habis the finale this week, then boom, benda ni drop. The chatter will be way bigger. Betul. Pasal berkait. Sekarang macam kau nak kerja San Diego Comic Con, kau terlepas yang finale minggu hari Rabu ni. Itulah, so seterusnya Duan, apakah pendapat anda bahawa filem The Marvels adalah selepas Secret Invasion yang bakal berakhir dengan finale hari Rabu ni? Silakan Duan. Aku rasa bagus lah, dia sudah perfect transition. Sebab ada buat series yang ada ada kena-mengena dengan movie. Sebab dia terus direct kan. Macam WandaVision ada juga dengan Doctor Strange, tapi macam ni jarak jauh sikit. Yang ni macam dia series tu ada satu je tahun ni untuk Disney Plus. Macam WandaVision dulu ada banyak series. Ada Loki juga, jangan lupa Loki ujung tahun ada Loki. Tapi Loki tak ada kena-mengena dengan mana-mana movie lagi. Itulah. Aku rasa dia tak ada lagi. Kita mengharapkan Loki ada kena-mengena dengan apa yang baru ni apa yang gelas kita tengok, Guardian Guardian kot. Dengan Guardian macam somehow ada connection ending tu. Loki tengok. Tapi yang directly ada dan WandaVision dengan Doctor Strange ni antara tu lah. Dia set up lah. Maknanya Secret Invasion macam set up untuk The Marvel. So in a way dia pancing orang untuk suruh tengok Secret Invasion, baru kau boleh faham The Marvel. Tapi aku rasa dia takkan buat macam tu, sebab dia akan macam tak perlu pun, mungkin dia buat macam 5 minutes explanation for Secret Invasion supaya orang tak left out kan. So orang boleh layan terus The Marvel, ataupun dia tak ada ni sangat direct sangat, so kau tak perlu layan Secret Invasion sangat pun. Macam nak cakap sebab kalau dia buat ada connection, kalau the only connection between Secret Invasion dengan The Marvels adalah Nick Fury, akan ada macam satu kerugian untuk siapa yang layan Secret Invasion sebab bila kau layan Secret Invasion dan kau suka kan, memang maybe ramai kata tak suka, tapi kata kalau ada yang suka, kita tak boleh nak, kan mungkin ada orang yang suka kan. So kau mengharapkan ada banyak apa nama kira callback lah ataupun cameo daripada Secret Invasion punya series, dan The Skrull ke apa ke yang kau layan tu lah kan. Last episode orang kata ramai mungkin ada dapat cameo appearance level Luke Skywalker kan, kalau kau nak ni kan. So siapakah Luke Skywalker itu? Sebab sekarang ni kalau nak buat series tu best, last episode kena ada cameo appearance level Luke Skywalker, baru macam baloi ya. Yang orang cakap betul selaku Quick, orang kata maybe Quick ada buat appearance, so buat comeback Quick, tapi Quick level Luke Skywalker masalahnya.
Tapi boleh logik juga. Sebabnya spoiler alert, Marahil mati kan. Lepas tu siapa nak ganti dia? So kemungkinan quick. Mungkin lah, tak tahulah. So kalau kau nak buat ada macam script macam tu meaningful, kau buatlah banyak callback dekat dalam The Marvel. Kalau tak macam kau nak set up tapi tak tengok pun tak boleh layan The Marvel ni. Sedih juga sebenarnya. Tapi untuk orang yang tak nak orang memang nak layan movie saja pun dia tak apa, macam dia nak tengok movie je. Dia tak nak lah aku Malaysia nak tengok berapa episod ni. Pun The Marvel perlu buat explanation supaya diorang tak perlu tengok juga sebenarnya. Dia kena buat dua style. Untuk orang yang dah tengok dengan orang tak tengok supaya diorang tak left out. Macam kita tengok Doctor Strange kan. Siapa tak layan WandaVision, aku rasa macam satu kerugian lah sebab kau tak dapat rasa kenapa dia marah. Kau takkan faham kenapa dia marah. So yang tengok WandaVision pula kita pula jadi marah. Sebab tu dia kita pula marah. So kat situlah dia punya ni. So hopefully Marvel do something about last episode of Celebration, outcome yang bagus, dan The Marvel pun boleh bagi cerita yang bagus yang ada connection dengan Celebration. Tapi aku rasa kalau dia stand alone is pun okay juga sebenarnya. Sebab dia dah bagi 3 superhero kot. Macam kisah gila Captain Marvel punya title kena ambil, kena join 3 orang, kena kongsi kan. Orang yang semua buat solo movie tak payah kongsi pun. Even Thor Love and Thunder pun dia terus kick Guardian Galaxy, tak nak bagi dia kacau dia punya spotlight. Tak nak suruh tak nak di overshadowkan oleh Guardian. Sampai kick tapi dia Marvel kena join. Nampak sangat dia tak boleh nak bawa sendiri. Tapi tengok gaya ni, tengok CGI nampak mahal lah, nampak okey. Hopefully level-level Hollywood yang sebenar lah kan. Tapi aku tak tahu dari segi jalan cerita dia kan. Kalau kau tengok dia dah kata kalau guna power je dia akan tukar, macam benda tu macam messy. Dia macam mana kau nak buat cerita tukar. Tapi kalau kau pasal ada masa diorang dah pakai power, boleh je sama pakai power tak tukar. Maybe time tu dia dah dapat soft macam mana supaya pakai power tapi tak tukar kan, maybe lah kan. Tapi by that time tu macam kejap tukar macam aduh, macam mana kau nak jalankan cerita kan, asyik bertukar je kan. So nanti kita tengok lah, maybe sebab tu boleh tarik orang untuk tengok macam mana dia nak ni kan. Supaya tak kita akan nampak macam bincangkan tu dalam segmen seterusnya. Alright. Ada? Ada. Kita ada segmen seterusnya, ada banyak soalan lagi. So kalau korang ada soalan tentang trailer ni, kita akan bincangkan di penghujung segmen ke-6. Sekarang kita baru soalan pertama dan kita akan ke soalan menarik kita yang kedua. Alright, so segmen kita yang kedua ni adalah untuk Munif ya. Di mana kita nampak dalam trailer tu ada antagonis terbaru menggunakan satu Kree band. Jadi apakah pendapat anda tentang penampilan pelakon Zawe Ashton, iaitu isteri Tom Hiddleston in real life, sebagai the Kree Revolutionary Leader DAR-BENN yang cuba membina kembali Empire Kree selepas The Supreme Intelligence telah ditumpaskan oleh Captain Marvel. So untuk mereka yang tidak arif, di Marvel Comics, DAR-BENN merupakan seorang lelaki Kree yang juga general yang telah memberontak dan mengambil alih Empire Kree. Tapi dalam adaptasi ini dia telah di-gender band menjadi seorang perempuan Kree yang mengetuai The Kree Revolution sebagai ahli Kree militant extremist, The Accuser. Pasal kalau kau nampak dia ada pegang Cosmirot juga yang sama seperti Ronan the Accuser dalam Guardians of the Galaxy Volume 1. So kita nampak juga dalam trailer ni yang dia ada the other half of the Miss Marvel punya Kree bracelet. Jadi adakah ini sebenarnya the Quantum Bands oleh Quasar ataupun the Nega Bands oleh Captain Marvel? So apa pendapat kau? Silakan Munif. First of all, aku punya concern ni lah actually memang pasal the villain lah. Pasal again kalau kau nak tengok banyak aku punya reviews aku very pro antagonist. Bagiku kalau antagonist tu best, whatever kelemahan movie tu so dia akan sangat mudah untuk orang tak notice and maafkan. But the least interesting part of the trailer aku tengok is the antagonist, which worries me lah. Pasal
Dia kalau dia gender bend tak gender bend pun, DAR-BENN is not an interesting character to begin with. Is just entah macam just a one-off Kree general. Aku rasa the last thing yang aku tahu pasal dia just became fish food for dia punya apa, dia punya god from the supreme intelligence kan. Dia kena merge into dia punya consciousness lah apa. So there's not much to ulas pun pasal dia ni. There's not much history. Kau bayangkan Marvel Comics ni dah wujud berapa lama, but writings pasal DAR-BENN ni tak sampai sepanjang 1 A4 paper pun. So you know, aku kurang faham sebenarnya why they took such a, orang kata, obscure punya character to fight 3 famous superheroes. So aku rasa kalau kau dah, you know, kau ada 3 je this trio of Marvels nak address a threat, then I don't know, go something, you know, macam since kau cakap saya tak kisah perihal Kree, perihal Cosmic, perihal ni, why not go with Nihilus ke, okay lah fine, maybe yang tu is an event, kau nak buat as an Avengers level threat, so not yet, tak apa. But then I rather see Moonstone daripada dia ni. At least dia ni adalah a really deep underlying history dengan Captain Marvel kan. So you know, the Joker to her Batman lah macam tu, so to speak kan. So second movie we're still not getting Moonstone for Captain Marvel, and then we're getting this DAR-BENN character yang tak ada history. But the funny thing is depa pun aware yang character ni tak best, so that's why you gave her Ronan punya backstory with the kuasa punya powers. So aku tak berapa faham. It seems that you also know this character sucks. Then kau kena compensate dia with characteristics from more popular villains. Macam Nick cakap lah, dia punya background synopsis in this movie at the very least is a biji macam Ronan. So he's a Kree general that gone rogue kan, buat benda dia sendiri kan. Granted dulu they gone rogue when Hala was around. Yang ni they gone rogue pasal dia nak rebuild Hala kan. So but it's still the same thing, just a rogue Kree general. So backstory dia is not only ambil from an already famous villain, malah a villain yang kita dah pun tengok in the MCU itself. Kenapa kulit dia tak biru bro? Kenapa dia kena Black Lives Matter? Dia Kree kan? Kenapa kena Black Lives Matter ni? Aku tak faham. Lepas tu biru sia. Itulah dia. That's the thing. Yang tu pun aku pelik kot. That decision to do this. Pasal okay, fine. Kita tahu dalam Kree punya empire, dia encompass macam hundreds of planets with Hala tu as a home world kan. So you can justify this is probably some immigrant yang rise to the ranks ke apa ke. And dia pun kata memang the on Hala itself, even among the Kree pun dia panggil the pink skin. So dia ada kulit biru and ada yang kulit macam orang. So dia actually, one thing pasal Kree ni, they trying to push towards, orang kata, genetic diversity. So dia kata untuk rule the cosmos for many years to come, kau tak boleh jadi genetically stagnant. So this is why dia pun buat all these experiments kan. Kita boleh tengok pasal Kree artifacts ni saja dah create I don't know how many Marvel characters and villains. Pasal dia pun punya tag saja kan, is behind a lot of the origin stories. Tapi itulah, having said that, aku sih tak kisah pun kalau dia macam bukan pasal dia black skin or light skin. My concern is that it'd be visually cooler if, you know, kau buat dia one of the blue skin punya Krees. Kan, dia tak nampak macam, you know, you could be fighting another Earthling. Aku cakap, macam dia sangat determined to buat the antagonist as boring as possible. I don't really understand why. So kau boleh buat dia jadi biru, tak nak buat dia visually striking, just make her look like some girl you'll see at the mall. Lepas tu, at the same time, kau ambil origin and okay, nak amalgamate characters, Marvel dah biasa buat macam tu, that's fine. But you ambil the story of a character you've already seen in the movies. Lepas tu kau gabung dia with this, with the artifact ni, which
later kita akan elaborate even further lah. I have thoughts about the bangles tu juga. And finally, bagi aku, the icing on the cake is that yang ni pun is a very needless gender band lah bagi aku also. Sebab I don't know, kalau if you just kekal kena as a guy kan, dia bagi aku lah, kau lagi boleh nampak, you know, if this is a very feministic driven show kan, kau boleh tunjuk dia fight the patriarchy lah, like lawan a guy ke apa kan. So bila kau buat macam, oh these are 3 girls dah oversaturated with girls, satu lawan pula the big bad is also a girl, dia nampak very tak natural. It looks very tokenistic. Sebab kalau kau nak champion female empowerment, don't do this shit because it looks like kau just ticking the check boxes, kau just tokenism. Why not just organically follow that this character is a male and you have 3 guys fighting this very totalitarian male? That feministic punya message tu sampai across even better. And tu lah dia jadi macam that endgame scene yang tiba-tiba semua perempuan in one scene kan. Dia very, this is tak natural, it's tokenistic tau. Padahal banyak female characters yang badass, dia macam bersahaja kan. Tapi dia nampak macam it's trying too hard, doing a gender bend yang tak ada purpose. Again aku cakap, kalau kau nak buat changes from the source materials, I don't mind tau. Aku bukan jenis macam nak gatekeep sangat ke apa ke. Aku always go back to the boys. Kalau decision tu is financial or social, it's gonna suck. Tapi kalau that decision is creative, they basically butchered the comics or the TV series. So memang banyak gila benda dia buat lain. Kau jangan cakap gender band lah, race band lah, semua benda lah dia ubah kan. And the story pun basically lain. But they did it for creative reasons, jadi best. Macam Stormfront, again, an example I always use. Stormfront tu laki dalam komik, a big bad, like you know, Aryan Nazi guy. Tapi dia pun decide, dia pun apa kata, you know, Homelander dah biasa dealing with strong guys sebab dia pun kuat kan. Macam mana kita betul-betul nak challenge atau nak disturb ke? Kita buat okay, sama yang power strength equal dengan dia, but it's actually a perempuan. So lagi emasculate dia, and then dia pula macam fall in love pula dengan orang tu, and then lagi lah effed up kan. So the reason is creativity. So walaupun itu gender band, dia jadi best. So yang ni, is there a reason for this except for tokenism? I'm not complaining because yes, macam cakap, DAR-BENN is a relatively unknown. I don't care dia ni jadi jantina apa pun, but dia macam the main antagonist and the 3 heroines, they are macam females kan. So rasa macam very tokenistic and that dynamic which tak ada. Which is, you know, just icing on the cake on a very boring antagonist to begin with, yang terpaksa pinjam powers from other characters and backstory from a character we've already seen even in the cinemas. So yeah, she is looking to be the weakest part of the show so far, judging from the trailers lah. I could be wrong, I want to be wrong, but itulah first impression kan. Dia nampak macam ni lah. Tapi sedih lah kalau antagonis tu tak kuat, because a superhero is only as strong as the antagonist. So kalau antagonis Dah ada 3. kau ada 3 ekor. Dah ada 3. Pelik tu. Pelik macam tu lah. So macam tu lah, nampaknya dia ni background story dia macam ikut kepada, kita dah nampak Ronan the Accuser daripada Guardians of the Galaxy Volume 1. Kemudian yang dia punya band ni mungkin Nega band daripada Captain Marvel lelaki, ataupun Quantum band daripada Quasar. Tapi kita ada satu lagi teori yang kita akan bincangkan di dalam segmen kita yang seterusnya. Dan seterusnya adalah untuk Duan ya. So what if sebenarnya apa yang dipakai ni, gelang ni bukanlah Nega band ataupun Quantum band, tapi sebenarnya berkait dengan asal usul the other bracelet yang dipakai oleh Miss Marvel. Kalau korang tengok Siri tu, dia dapat daripada moyang dia yang ada dalam temple The Ten Rings. Jadi soalan untuk Duan, apakah pendapat anda tentang the Kree bangle yang digunakan oleh DAR-BENN dalam filem ini? Adakah asal usulnya akan berkait dengan the Kree serta the Ten Rings, di mana moyang Kamala Khan telah menjumpai bangle tersebut? So hopefully dia akan dedahkan subplot yang tak disambung-sambung tu.
So kita ingat yang bahawa dulu Kamala telah disuruh untuk menggunakan bengkel tu buka to the ghost dimension. Jadi dalam trailer ni juga kita nampak yang DAR-BENN dia asyik hentak dengan dia punya Cosmi Rod. Is she using it untuk membuka pintu kepada dimensi di mana The Kree Empire tak pernah kalah kepada Captain Marvel. So adakah ini elemen multiverse di dalam filem ini? Alang-alang dah the multiverse saga kan. So Duan, apa pendapat kau? Silakan. Aku rasa dia akan memang berkait rapat dengan Miss Marvel punya band lah. Sebab kau tengok pun design pun lebih kurang. Jadi kalau Shang-CHI punya gelang tu sebenarnya dia mungkin ada gelang cuma dia design dia lain sikit. Sebab design dia tak nampak macam cakap, tak nampak actual gelang. Sebab Shang-CHI dia macam bulat-bulat je. Yang anggap benda tu gelang adalah Mandarin. Mandarin anggap benda tu gelang pakai sok. Sebab benda tu kemungkinan bak kata siapa lah, wrong kot. Benda tu maybe beacon. Benda tu adalah benda lain, function lain. Tapi Mandarin kreatif dia buat jadi gelang. Dia macam tu. So dia buat jadi weapon. Padahal mungkin dia punya kuasa tu bukan untuk jadi weapon pun. Maybe untuk beacon ke apa ke, kita tak tahulah kan. Tapi dia kreatif, dia buat jadi weapon. Cuma kalau Miss Marvel tu nampak design dia lebih kurang sama dengan yang apa perempuan ni pakai lah. Nampak lebih kurang. Maybe dia ada origin yang sama lah kan. Sebab diorang dapat seorang sebelah je ke memang dapat dua belah? Memang DAR-BENN pakai satu belah, lepas tu Kamala Khan pakai lagi satu belah. So it might be, maybe dia ada gelang yang sama. Ya, gelang yang sama ya. Kemungkinan besar ni adalah gelang yang sama. Cuma Kamala Khan dapat satu, dia ni dapat satu. So maybe itu dia macam, kalau kau fikir dia macam magnet lah. So kalau dia bertemu je dia macam so maybe sebab tu lah bila Kamala dengan ni macam dia punya power macam belaga kan. So dia macam side effect dia adalah dia tukar. Kat situ juga akan menunjukkan sebenarnya dalam trailer dia cakap diorang ni adalah macam lebih kurang adalah source power yang sama. Sebab tu diorang ada macam mana cakap, boleh tukar tempat lah. Diorang macam tertarik dengan satu sumber power yang sama. Sebab tu lah dia kemungkinan lah. Tapi kan si Captain Marvel dapat power daripada luar tempat engine. Yang si Photon tu daripada barrier Wanda buat. Dan Miss Marvel daripada mana lah? Tak ingat pada gelang kan? Pada gelang kan dia trigger gelang tu Daripada gelang tu lah basically. Gelang tu trigger dia punya ada inner punya mutant ke apa, tak tahulah kan. So ikutkan dia punya origin power pun semua berbeza tau, tak ada ke mana. Tapi kalau diorang nak kata diorang punya power ni semua adalah sumber yang sama, sebab tu diorang ada side effect macam kalau berjumpa dia macam magnet, dia celaru sebab power yang sama kan. So aku really want to know how Marvel will explain this thing. Aku rasa memang macam tak masuk akal, tapi dia akan somehow dia akan buat satu ayat quantum ke apa benda lah macam nampak macam make sense kan. Kemungkinan sebab kalau tengok dunia ni pun Captain Marvel boleh dapat power daripada Super Engine. Macam bodoh gila lah. Padahal benda tu komik tak ada pun kan. So macam mana kau nak buat kata dia semua power yang sama kan. So kita tengoklah macam mana. Tapi aku rasa memang insting aku kuat ni benda adalah gelang yang sama yang Kamala pakai. Cuma ada dia adalah pairing lah. Macam ni dijumpa kan. So kita tengoklah Kamala ni adalah mutant ataupun inhuman. Okay. Seterusnya soalan bonus untuk Munif. So tadi kita bincang quantum band atau nega band. Sekarang kita kaitkan pula dengan Marvel Ring. Apa pendapat kau tentang ini pula? Kalau dia bukan quantum band ke, bukan nega band ke, would this have ramifications dengan moyang Kamala Khan yang mula-mula jumpa ni in the temple from the body of a dead Kree beratus tahun dahulu. So silakan. Itulah. Tapi first kali nak sentuh sikit yang tu dia Duan pun duk speculate pasal macam mana dia punya connectivity kan. Sebab aku rasa at the very least 2 daripada 3 dia orang is related to Infinity Stone. So
Sebab engine Captain Marvel yang meletup yang tu kan that prototype ship powered by the Cosmic Cube kan, which is one of the Infinity Stones. Lepas tu yang Rambo pula dia dapat power, dia irradiated dengan Wanda punya barrier tu, and kita tahu the Maximoff siblings was created by the Infinity Stones kan. So aku rasa connection ni Infinity Stones tau. Tapi at least 2 lah yang tu. The issue sekarang is pasal Kamala ni pula, origins Bengal tu. Bengal tu unlock dia punya latent power, which kita tahu yang depa ni is dia datang daripada apa, dia ada relation dengan that, aku tak ingat mana that Nur dimension tu comes into play tau. Kan? Basically no dimension tu boleh dibuka oleh Bengal tu. So boleh that's open why by the Bengal kan? dalam trailer ni pun kau nampak every time dia hentak Bengal tu, she opens a door to the multiverse. So ini satu teori bahawa filem ni juga bakal ada elemen multiverse. So tu lah, itu yang aku tak faham pasal apa. Sebab okay, kata kita ambil the previous lah origin of Kamala ni, dia kan inhuman, and we know the Theogenesis ni very berkait dengan cream experimentation juga kan, betul lah. So bagi aku lah, it makes more sense kalau dia inhuman. Pasal apa? Sebab the Bengal tu is a Kree artifact. So maybe bila Kree artifact dipakai pada someone yang was genetically modified by Kree punya tech, which is a Terrigen punya miss. So Kree bertemu dengan Kree tu dia dapat unlock the usage of the Bengal tu kan. Tapi since sekarang dia dah buat benda, dia jadi mutant nak diri pun. So aku macam tu kata dia macam unnecessary punya complication tau. Unless mutant so dia not just in name tapi dia literally replace inhuman punya law tau, bukan take over nama tu. So maybe Theogenesis atau Kree experimentations will be used untuk explain mutant. Dia memang ethnic cleansing lah Inhumans ni. Padam di sejarah. Aku rasa macam tu. So with that, then baru ketiga-tiga tu akan nampak lah macam kaitan tau. Two of it, the Infinity Stones. Yang Miss Marvel lah is because Kree experimentation, creating her, and then usage of the Kree artifact lah. So tak tahulah, harus that connection tu macam tu lah. Tapi macam soalan kau, dia on nak relate dengan Shang-Chi pula. Actually walaupun design dia lain, or function wise pun nampak lain, but it does have some kind of similarity tau. Kau ada that kena ukiran tu, aku tak zoom in dan tengok betul-betul lah, but it looks like macam that carving tu macam ada. And then yalah, dia pun sama Bengal juga kan. Tapi kan macam Duan pula cakap, to remind everyone, yang Wong pun memang cakap benda tu is a beacon tau. So by definition apa, beacon ni is a signal lah kan, macam isyarat. So is that exactly the same as Kamala punya bangles tau? We know dia definitely boleh buka portal, tapi we know that it's also not a beacon kan. Tapi it could also be that dia macam part of one set tau. Sebab kalau the orang kata 10 rings is a beacon, then maybe the bangles will help take you to where the beacon is. Maybe lah. Ni aku kalau kita nak link up the devices kan. So design ni pun nampak je lebih kurang sama. So kau dah ada beacon, lah tu kau ada beacon je pun jauh nak pergi, tak boleh pergi, apa guna dia kan. So maybe the bangle is part of a set lah to take you to wherever dia that macam is kan. Kau ada navigator Shang-Chi, and then kau ada transporter, which is Miss Marvel. And then here's the thing, again aku nak teori Brazil yang sengaja nak mengecewakan diri sendiri ni nanti. So kau dah ada beacon, and then kau pun dah ada a means of transporting to the beacon, assuming so lah kan. And then kau tengok what else yang design lebih kurang sama. You can see that in Kang dia punya Krodo punya palace. So, and in fact bentuk dia punya ship pun macam tu.
could this be actually scattered parts of a mechanism yang Kang guna untuk transverse dimension? Daripada Ah. kursi dia. Kursi dia yang boleh like, melompat kan? dimensi tu. Sebab estetik dia sama. The aesthetic is the same. The 10 rings, the bangles dengan kapal Kang sampai ke Kang punya palace yang dia nak teleport terus pada quantum realm tu, semua ada this ring punya motif tau. So it could be macam like a GPS device yang terpecah tau. So you ada the navigation part kat sini, you ada the part yang patut connect dengan satellite dekat situ. So maybe when Kang yang kita nampak on Quantum Mania tu had a fight and dia kena banish by dia punya variant, tercampak kat Quantum Realm. So the aftermath of that fight is that pieces of dia punya equipment tu scattered across time tau. Pergi ke bumi, ke zaman-zaman Mandarin terjumpa dia punya ni, pergi ke zaman grandmother Kamala jumpa dia punya bangle. So dia dah transfer space and time kan. Walaupun benda tu jadi in the far future, Kang end up out of time dalam Quantum Realm. Bangle sampai ke Pakistan, India lama dulu. And then the 10 rings tercampak pergi that ancient tomb ke apa macam tu kan, which the tu lah. So kalau dia nak kaitkan boleh sebenarnya, tapi macam aku cakap lah, again, tak nak get everyone's hope up sebab Marvel these days sangat benci kan connectivity. So kadang-kadang kita je yang shock lebih, yang comic readers yang suka lebih analysis. We are excited about the connectivity. In fact, the connectivity lah yang buat dia berjaya for the first 3 phases that whole solid 10 years kan. But Marvel is hell-bent on abandoning that formula. So benda aku cakap ni most likely not true. Biarlah dia just jadi fanfic dalam kepala aku je lah. So whatever they want to do, we'll just have to wait and see. But yeah, bagiku sangat curious that the designs are all the same. Kang punya palace, ship, and these 2 bangles ni. And they seem to serve, functions yang berkaitan. Hey, GPS tracking, I'm here. Okay, here's the device to go there. So it looks like that lah. Tapi I might be wrong lah, tak tahu lah. Aku suka teori kau, agak menarik. Maybe Palatau, maybe right on, kita tak tahu. Bulan November baru kita akan dapat a sense of it. Alright, so dengan itu berakhirlah 3 soalan pertama. Sekarang kita akan ke soalan menarik kita yang keempat. Alright, so soalan menarik kita yang keempat, kita akan bincangkan tentang quantum entanglement, di mana kita nampak setiap kali any of these 3 heroes guna kuasa, they will be transported to where the other person was. So apakah pendapat anda tentang teori quantum entanglement oleh DAR-BENN ini? Sebenarnya adalah to stop the Marvels daripada mengacau dia as she's trying to open a portal to the other dimension ataupun to the rest of the multiverse. So apa pendapat kau Duan, bahawa dia sengaja buat macam ni supaya diorang tak dapat stopkan dia from entering another multiverse? Silakan. Aku rasa bukan sebab tu, aku rasa lebih pada lazy writing. Dia tu apa kita nak buat macam menarik, kita buat ni lah. Dia buat itu pun macam apa benda sial. Aduh. Seketul kena. Oh, kau ingat menarik ke buat itu tukar-tukar tu? Buat lagi pening kau tu nak tengok. Kejap kat sini, kejap kat sini. Dia macam mana tau? Macam Wonder Woman 1984. Betul lah dia tengok. Habis benda-benda macam ni. Yang tak penting. Apa yang menariknya kau dorang untuk tukar tempat? Apa menariknya? Kau betul kau macam susah lah diorang nak ni kan. Dan macam aku lagi nyampah nak tengok kalau macam benda ni macam merosakkan mood aku nak tengok. Kejap tukar. Aduh, menggelapah betul lah. Dia somehow dia nak buat ada 3 ekor ni ada connection. Tu je. So dia buat satu device untuk orang ni ada connection. Power. So dia macam lebih yang si Photon tu kata diorang ni lebih kurang source power yang sama. Dia kata light so yang penuh light. Tapi diorang punya origin semua tak sama. Itu yang pelik tu. Even macam Munir kata dia sebenarnya ada dengan Infinity Stone, tapi dia bukan directly Infinity Stone. Dia device yang telah di adjust sedikit daripada Infinity Stone. Dia bukan direct Infinity Stone tau. Macam orang kata yang engine tu, dia bukan directly daripada Space Stone. Engine yang dia ambil, sebab Space Stone ni
bukan dia buat engine saja. Kau ingat Space Stone ni dia buat arc reactor Tony Stark tau. Daripada Space Stone tu juga. So benda tu tak ada Tony Stark dapat power macam dia pun. Kan? So bukan directly Infinity Stone. So benda ni macam dia macam adjustment, dia ambil serpihan sedikit power daripada Infinity Stone. Lepas tu yang si Photon tu pun bukannya dapat direct pada Infinity Stone. Yang mungkin direct pada Infinity Stone adalah Infinity Stone tu, lepas tu bukan Space Stone, dia adalah bukan Soul, yang merah tu apa? Itu tu Reality. Reality Stone. Reality Stone tu aku rasa memang Wanda memang dah dapat direct power from Reality Stone lah, sebab kali dia merah kan. So dia boleh buat bend reality apa semua kan. So dia yang dia original source power. So dia buat satu barrier. Dia cross barrier dapat power. Dia bukan daripada Reality Stone tu. So benda dia punya origin pun tak ada kena-mengena dengan Reality Stone directly. Tak ada kena-mengena. Macam mana dalam ni kata kita ni semua ada daripada cahaya. Dia ni boleh tengok cahaya, aku boleh tengok cahaya. Kau tengok cahaya, apa hebatnya kau tengok cahaya lah anak? Semua orang pun nampak cahaya. Apa hebatnya dapat tengok cahaya? So yang tu dia ni aku rasa Kamala okey lah, dia boleh manipulate cahaya, nampaklah bijak sikit walaupun bukan power original dia. Yang si Bri ni apa? Cahaya dia apa? Dia boleh apa? Dia boleh outsource power, dia boleh jadi cahaya. Absorb cahaya, apa ke benda? Macam bodoh gila absorb. Kalau kau absorb cahaya, contohlah kau tu ada satu karakter yang betul-betul absorb cahaya. Kalau kau ingat dalam Dragon Ball, Goku masa lawan Babidi, dia satu lawan alien tu, dia makan cahaya, tu betul absorb. Yang dinosaur lah. Sayap makan cahaya. Tu absorb. Jadi macam dinosaur lah. Dinosaur tu. Ini kau tak nampak pun kau absorb cahaya, kau macam kau keluarkan cahaya, kau tak absorb, kau keluar macam kau source of the power of cahaya. Kau keluarkan cahaya tu macam super saya. Kau bukan absorb maknanya kalau ada cahaya, kalau kau nak charge power, tempat keliling kau gelap sebab kau absorb. Kau yang cahaya. Itu saja pun dah terbalik. So aku tak faham macam mana dia nak explain. Aku nampak benda ni akan lebih kepada plot lah, tapi hopefully jangan cerita dia tak dia punya explanation tu aku rasa memang akan bodoh lah. Dia punya ni pun nak kasih connection pun dari lazy writing sebabkan ni. Tapi hopefully semua okey lah. Satu lagi aku nak complain sikit pasal villain dia tu. Kau bayangkan villain dia, tak kisahlah dia memang gender bender ke, sama dengan Rohan ke apa ke, kau pergi satu diorang build up karakter Captain Marvel ni the strongest Avengers. Means kononnya ada teori fan kata dia boleh toe-to-toe dengan Thanos. Sebab dia datang tu Thanos boleh kena usik apa semua. Maknanya perempuan yang dia lawan ni lagi kuat daripada Thanos. Sebab dia perlukan 3 orang untuk lawan dia. Sebab apa Captain Marvel pun tak boleh kalah dia seorang, kena 3 orang. Lagi kuat daripada Thanos. Kau rasa? Tapi kau dah tahu nasib dia akan mati dalam cerita ni. Dia sekali je muncul. Maknanya dia akan mati macam ni. Kau dah tahu dah. Dia disposable. Tapi kau bagi Captain Marvel, the strongest Avengers, boleh tutup dengan Thanos. Thanos semua boleh kalah dengan dia kalau dia beri peluang. Dia kata lah kan. Ada teori fan kat dalam filem Marvel lah. Dia kata, sebenarnya kalau Captain Marvel datang awal, dia boleh tutup. Thanos pun boleh kalah dengan dia. Tak perlu ramai-ramai. Maknanya Captain Marvel sama level atau lebih kuat pada Thanos. Tapi Captain Marvel perlukan bantuan 2 orang untuk kalah perempuan ni. So siapa lagi kuat? Kau tak rasa macam power level pun tetap gila power level dia. Ni ikut suka hati kau nak bagi siapa kuat, siapa lemah, macam bodoh lah. Tapi for me, Thanos is strongest lah. Sebab dia tutup pun, dia kena tampang dengan Thanos kat. Dia tak boleh lawan pun Thanos. Dia ada power. Thanos tak payah power apa-apa. Dia tak perlukan Infinity Gauntlet, dia tampang Captain Marvel macam tu je. So dia for me lah. Orang lain macam aku tahu lah. Okay. So that's it lah. Aku suka benda yang kau bring up. Munif, adakah kau percaya bahawa Captain Marvel telah di-nerfkan untuk filem ni semata-mata supaya Ronan the Chic user ni boleh kalahkan dia or pose a threat even to the point yang diorang kena team up to beat her. And your thoughts about the quantum entanglement untuk nerf those three. Silakan. Dia actually tu macam tuan cakap sebab kau pun tahu macam aku ni selain daripada comic accuracy, antagonist best, aku pun selalu sangat concern pasal power level kau. So jangan kata nak speculate. Dalam trailer tu dah nampak perempuan tu dia lempang Captain Marvel supaya melantun kat dinding. So mana dia perempuan tu memang Thanos level lah. Lepas tu
Tak tahulah. Dari trailer tu dah nampak kelakar. Sebab tu cakap macam the antagonist tu bagi aku will be the weakest and worst part of the movie lah. Bila kita makin cakap pasal dia, the more kau tengok things doesn't make sense tau. Lepas tu cakap I would rather movie ni tak ada Rambo, tak ada Kamala. It's just second movie tunjuk Brie toe-to-toe dengan Moonstone. Macam tu bagi aku lagi best, lagi make sense. Kau boleh buat in-depth character study. Saya tahu Moonstone tu is a psychiatrist kan. Tapi kenapa sebagai psychiatrist, kenapa dia jadi miring? Kenapa dia dia ada klien, orang sakit jiwa minta tolong dia pergi mampuskan diri, pergi buat benda bodoh. Dia duk consult orang pergi menjahanamkan hidup orang kan. Lepas tu this person dapat pula by series of events, terdapat lah with the Kree gravitational artifact, the Moonstone kan. Dapat pula powers yang equivalent dengan Captain Marvel, which is kalau power level pun sama. It's okay, it makes sense. Pasal apa? You could say they were both empowered by Kree artifacts. So sebab tu dia jadi sama and it makes sense kan. So itulah pasal villain ni tak tahulah. Aku macam tak nak jadi downer sangat. So I'll just leave it as kita tunggu and lihat. Hopefully they can surprise us. And hopefully there's a clever way untuk tunjuk macam mana this person can hold her own dengan Captain Marvel plus 2 other superheroes. So aku rasa memang going back to that quantum entanglement tu, benda tu maybe akan jadi device. Tu lah, it's agak lame lah. Then now aku rasa nampak that quantum entanglement tu, itu akan jadi plot device untuk tunjuk kenapa dia pun susah lawan this person. So Captain Marvel tak boleh pakai power dia. So macam kalau pakai power aku cerita tukar ke mana pula kan. So dia jadi, that's a creative way nak tunjuk fight tu jadi fair, is that dia tak boleh pakai dia punya power. Macam tu. So tak tahulah aku. Ataupun setiap kali dia guna power dia pergi tempat lain, So dia macam kau nak tumbuk orang tu sebelah kiri. Yalah. Tapi bila kau nak tumbuk kau pergi ke sebelah belakang ke apa. So dia macam kau be father for a moment lah. Be father. But that's the thing. Satu cakap dia is equivalent to cannot use your power lah. Which is bagi aku macam tak best lah. Contoh Wolverine kan. Wolverine lawan ini. Macam mana nak bagi this fight interesting Wolverine? Dia kuku dia tak ada. Jadi best tak? Benda dia pernah buat lah benda ni. Kalau kau ingat dalam Logan, dia boleh pakai kuku dia, tapi dia choose tak sebab dia punya healing dah kurang. Kalau dia keluar kuku dia lambat nak hit. Benda tu sakit. Benda nak. So dia macam dia tak nak pakai kuku, kalau boleh tak nak pakai. So dia bertumbuk biasa-biasa. Bagi aku tu baik gila. Kau tak ada buku, macam mana kau ada buku Aku tumbuk lah. Bila keluar je kau macam sorok gila, tapi sebenarnya dia sakit sebab dia dah tua, dia tak boleh tahan kesakitan tu. Betul kan? Benda tu sama tapi, macam masa The Wolverine kan, dia healing dia kena ambil dengan dukun kan. Dia tak boleh heal. Dah hilang. Macam mana nak gaduh ni Bagi tu menarik. Kalau macam ni aku macam aku tengok menyampah. Betul, aku setuju kan. Kau tahu kenapa Jay menarik? Kau tahu kenapa yang logo Mat Jay menarik? Pasal aku saja, dia bukan isu pasal boleh tak pakai power. Dia boleh pakai power, tapi kau nak buat dia interesting, buat dia ada some kind of orang kata important drawback tau. Macam bila Logan tu, masa dia kan dia dapat tahu yang dia ada kuku yang boleh super charge, super heated tu, tapi benda tu makan healing factor dia untuk buat benda tu, so dia tak pakai selalu. Bukan macam for some funny reason tau. Dia boleh mati je kalau dia abuse power tu. Lepas tu yang Old Man Logan pun dia dah tahu healing factor dah hilang, dia still boleh lawan. Tapi sebab healing factor dia tak ada, so dia kena jadi extra kayak macam that's risk tau situ. Tapi yang dalam The Marvel ni, aku tak boleh pakai power aku, kenapa? Segi aku tukar-tukar macam bukannya mati pun, bukannya bahaya pun. Dia just jadi macam bodoh tau, dia tak boleh lawan. Lepas tu ni dekat sini menunjukkan dia macam Tony Stark cakap, if you nothing without your suit, super soldier at first. Tu jangan cakap kalau kau sebab kau power kau dapat ni baru kau kuat. Kau nothing lah. Maknanya kalau kau tak ada, patut yang kau tak ada power, kau boleh bertumbuk lah. Macam Batman tak ada power, dia boleh bertumbuk.
Tengok Superman tak ada power macam mana? Sampah. Batman ayam-ayamkan dia je. Itu beza dia. Maknanya Brie Larson ni dia macam Superman lah. Dia tak ada power, dia sampah. Maknanya kalau kau tak boleh pakai power kau, okay, tak payah pakai. Kau bagi MMA dengan dia. Bertumbuk dengan dia. Tak boleh sebab dia memang tak power. Dia memang sampah. Betul lah. So dia, and you know what's worse lah, and aku tak tahulah ni maybe teori Brazil, tapi I'm pretty sure teori Brazil ni akan jadi betul lah. Sebab mereka mula-mula tak boleh lawan dengan Shi Ronan ni, sebab mereka kalau nak pakai power tertukar, tapi eventually mereka akan bonding, mereka akan kenal each other, the Marvel mereka akan kenal, lepas tu mereka akan sangat kenal each other. Saat tu kau nampak final battle is a coordinated battle. Dia gunakan weakness tu jadi advantage. So daripada aku tunggu campak nah. So kali ni Kamala kau tunggu kat blind spot dia, aku pakai power aku akan dekat blind spot dia, aku akan pukul. So macam dia mula-mula jadi weakness, tapi the power of friendship, so dia akan jadi benda tu jadi lagi unpredictable, lagi coordinated punya attack. Sebab kita tiga-tiga dah finally jadi a team. Kamala lo tanya are we a team? Tak, tapi last sekali sebab benda yang disadvantage tu akan jadi coordinated attack, and the moment mereka dah boleh pakai power mereka in sync, and Shirona tu akan kena lauk dengan sangat mudah. So dia bukan at level Thanos. Tahniah, jangan risau. Tapi movie tu akan jadi tak best. Satu kata, kau buat je ada Brie Larson korang, biar dia deal dengan Moonstone. Lagi best, lagi in depth cerita tu boleh jadi. So bila you write yourself into a corner macam ni, itulah yang kita tak cakap lagi pasal whatever the hell yang Nick Fury jaga akan lead into this. Itu kita tak tambah lagi whatever it is, the secret invasion tu yang akan trigger the events of this movie kan. So there's a big risk macam dia boleh jadi a big mess. Tapi okay, just moving back to Nicknya question in the first place, aku punya thoughts pasal Entanglement ni, this is the more, bagi aku or more the interesting side of this is apa tau. Pasal orang tukar-tukar tempat ni dalam komik pernah jadi. It happened berkaitan dengan the Nega band, and it involves the guy Marvel dengan Rick Jones. Betul tak? So we can confirm that at least benda ni is definitely a Nega band. Sebab the quantum band ni is a mysterious artifact. So dia, aku rasa dah banyak kali dia rewrite the law behind the quantum bands ni, but it's generally accepted to be the creation of an eternal ke, owned by a cosmic being lah, something lah. Kau anggap benda tu memang dah is an artifact pada kosmos ni, dah lama ada. So the Nega band is a Kree punya knockoff of the quantum bands. Sebab dia pun nak something macam as powerful as that, they try to reverse engineer balik. So itulah dia cipta Nega bands. So the quantum, yang the original quantum band they draw power dia daripada ni Oppenheimer sikit lah, from quantum physics kan, from the most minute unit of measurement, from the basically from the quantum verse lah, Lion Man lah, dia draw energy daripada situ lah, untuk empower dia punya, ialah dia punya attacks based on imagination kan. Nega band pula, dia draw power daripada from Fantastic Four fame, the negative zone. So it's a knockoff of the quantum bands, tapi dia dapat power dia daripada negative zone. And daripada sinilah Marvel dia pakai this Nega bands, and terjadi the whole switcheroo randomly dengan Rick Jones. Aku pun tak ingat cerita tu pasal apa, tapi bila aku tengok tukar-tukar tempat ni, yes, dia pernah jadi di sini. So we could say it's a Nega band. Tapi at the same time, kalau dia nak kata this switcheroo ni related dengan, you know, orang-orang yang power mereka is quantum based pula kan, then you'd have to think benda tu related to the quantum bands pula. So aku rasa in typical Marvel punya fashion, this artifact ni is a combination of the quantum and Nega bands. Dia ada that switcheroo tu, which is benda ni is totally switcheroo and Kree artifact, benda ni Nega bands. Tapi quantum related, quantum entanglement, this is a quantum band macam itu. So they combine the two artifacts. So MCU punya ni is a whole different band lah, yang ada amalgamation of the two punya law lah. However, again, yang ni aku pun saja teori untuk menyakitkan diri sendiri.
Sebab kalau betul this artifact is a gabungan Nega and quantum bands, then you could also say bila dia buka portal tu pun is not impossible untuk dia access the quantum realm. So could this be one of the ways yang you boleh relate this movie to Kang? For example lah, maybe this is how it explains. Macam it explains how Kang yang kalah dengan the ant so boleh lari keluar from the quantum realm. Maybe this is how dia buat dia escape, and then end up lepas dia escape lari balik to the past, and which will be discovered by Loki in season 2 lah, or at the end of season 1 lah yang kita nampak lah. Harapan tinggi gila nak Muni nak connect juga dengan Kang, padahal aku tahu memang takkan connect asal. Satu cakap ni teori untuk menyakitkan diri sendiri, sebab logically this is the route for you to go. Tu kata dia, kalau tengok Falcon and Winter Soldier is okay tak connect dengan Kang. Kalau aku tengok cerita Hawkeye, Echo, She-Hulk, Mak Nenek ni, it's okay tak connect dengan Kang. Tapi bila kau pergi Mesir kat Moon Knight, kau tak sentuh langsung. Bila kau buat Multiverse of Madness, kau tak sentuh langsung. Bila kau cakap pasal variants of Spider-Man, kau tak sentuh langsung. And yang ni bila kau buat Marvel, tak sentuh langsung. The Marvels nak keluar, The Marvels cerita pasal Quantum, series yang sebelum Loki season 2 pun kau tak sentuh. So aku tak tahulah apa benda kau nak buat sekarang ni. Itu je. So satu kata ni speculation and teori Brazil untuk menyakitkan diri sendiri. Sebab macam aku dah cakap beberapa kali hari ni, Marvel sekarang sangat benci connectivity. Dia benci benda yang buat dia successful dulu. Aku pun kurang pasti kenapa. So sengaja. So kita boleh berteori je lah. Itulah, nampaknya perbincangan ni berpintal-pintal ya, macam tali rafia. So dengan itu kita akan go away from the entanglement, go away from the bands. Kita akan bincangkan elemen terbaru daripada trailer yang kita tonton tadi. Right, so segmen kelima kita adalah untuk Munir ya. Apakah pendapat anda tentang penampilan Korea Pak Soo-yoon sebagai Prince Yang dari planet ALADNA, daripada komik Captain Marvel nombor 9 tahun 2014. Dalam komik tu, planet ALADNA merupakan sebuah planet pelik di mana mereka bertutur menggunakan syair, puisi dan juga muzik, serta wanita memilih pasangan mereka. Maka inilah pemulanya ura-ura bahawa Prince Yang ini, Pak Soo-yoon, sebenarnya adalah suami Captain Marvel. So apa pendapat kau tentang teori Brazil ni? Silakan. Kalau aku duduk planet ni, memang berpanjangan lah aku single ni. Bahaya. Kita nak berusaha pun tak boleh. Dia orang harus pilih sendiri. Okay, right off the bat aku kan cakap, okay, first of all, bini ku memang happy lah sebagai dia seorang fan benda-benda Korea ni. Aku pun tak kenal Mamat ni, dia lebih tahu. So yeah, and aku pretty sure a lot of these K-entertainment fans pun akan sangat intrigued by this guy punya cameo lah kot. Although I don't think they can jadi husband kepada Captain Marvel sebab that defeats the whole, you know, the whole theme of her and her movies kan. So this is a very feministic driven movie. Suddenly macam pahal pula kau, you know, why do you need a man tiba-tiba? So no way ni husband. I don't think so lah, memang tak kot. The biggest thing that comes to my mind pasal this whole music planet ni satu je. There's a gigantic risk of this being another Kanto bite. Itu je yang aku takut sekali. sebab like I always say, when in a movie or TV series, any decision taken not driven by creativity is gonna suck. As I see it, this looks to be okay. Like,
put all the factors we have on the table lah. You have some like big name K-pop guy datang, and kita tahu dia pun ni ada legions of following. And then kita pun nampak macam ada dance number tau, which is in tune dengan the planet punya law lah kan. And yang tu pun from the trailer ada nampak juga in the first trailer. So yang tu pun nak nampak macam some kind of Bollywood or at least South Asian punya dance team, cuma on an alien world macam tu kan. So this looks to be an nak menggembirakan a set of culture kind of representation thing. And B, from the K-pop tu, a financial decision juga untuk, bagi hype, bagi tarik all the K-entertainment punya lovers tu ramai-ramai datang to the movies, tak kisahlah bad writing ke, disjointed ke, comic book fatigue ke, whatever, orang datang sebab nak tengok your K-pop punya hero kan. So, this segment, most likely is a segment, reeks to me of something yang tak ada kaitan with creativity. That decision is taken. Sebab do we really have time to show some weird music planet? Sebab again, benda ni kononnya ada kaitan dengan Secret Invasion. Never mind the 3 Marvels with the 3 backstories. There's freaking Nick Fury juga in the show, which is its own thing. And then you have the whole antagonist dengan dia punya whole Kree punya motivations lah, nak rebuild halal lah benda semua. And what if because the Secret Invasion there's a complication with the Skrulls juga dalam tu. Lepas tu kau ada some music planet, funny all the girls pilih the mates, and then the K-pop star, and then got a Bollywood dance number. Where does this fit into all that? Senang je bro. Seriously? Ini dalam second act, ini menjadi planet pertama yang di-attack oleh DAR-BENN, yang kini dikuasai oleh Cosmic Rod dan juga Bengal. Tu je. You just make this point zero ataupun ground zero where dia akan tunjuk this is my multiversal thread. Teori aku lah. If this planet is gonna be canon fodder, then aku takut why so elaborate. Kenapa aku cakap that Canto Bite thing is pasal kau nak kata Canto Bite tak ada purpose? Ada purpose. But it's just to find a code breaker. Tapi dah nak cik code breaker, we're gonna tengok the political situation, or the patriarchy, or the T20s, or the top 1%, and then the animal abuse, and then nuna benda semua ni. Kan? So macam dia actually code breaker. Tapi because of the message, they over elaborate Canto Bite. So yang ni pun kalau betul dia jadi DAR-BENN punya canon fodder, it looks highly elaborate for canon fodder. Kalau kau nak tunjuk display the might or the threat of something, dan Guardians of the Galaxy yang dia just the collector just tunjuk satu montage tu, nampak a celestial pergi hentak a planet with a power stone, habis hancur. Dah. For canon fodder, that's it. So aku sih risau gila this will be a Canto Bite because it really looks like it, because it's a social decision and the final decision. Nothing related to creativity. And when the show adds in the plot that's nothing to do with creativity, it will suffer. It will definitely suffer. Betul. Alright, so aku rasa dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan membincangkan segmen dari kita yang terakhir. Alright, so tadi aku dah cakap yang DAR-BENN ni dia dapat ada Bengal and then dia gunakannya untuk buka pintu dimensi to another multiverse. Jadi soalan terakhir adalah untuk Duan, pada pendapat anda, adakah tindakan DAR-BENN menggunakan the Kree Bengal membuka pintu dimensi kepada multiverse akan menyebabkan sebuah incursion yang bakal berkait dengan Secret Wars nanti, di mana satu Earth akan bergabung ataupun menghancurkan kita punya prime timeline. So apa pendapat kau? Silakan. Alang-alang dah panggil multiverse saga kan. Kalau cerita ni tak ada apa kaitan dengan multiverse kan, aku tak faham. So kau kena unmute mic kau dulu. Duan, kau kena unmute your mic.
tu memang dia purposely buat kononnya ada connection tapi tak ada connection, macam bodoh lah kan. Aku rasa memang kita punya teori kita ni macam mengarut-ngarut, tapi make sense tau, logik tau, macam teori apa semua. Tapi itu yang tidak akan dipakai oleh Marvel sekarang ni. Benda tu yang paling logik sekali. Tapi dia itu yang tidak akan dipakai. Tapi kita boleh teori je lah. Saya rasa tu yang paling tepat sekali lah. Macam kau dah buat benda yang seakan-akan boleh trigger multiverse dan apa semua. So bila kau buat movie ni untuk kau punya plot device ataupun connection untuk next big event which is Secret War, memang masuk akal lah. So movie ni ada meaning lah. So ada sebab lah kau nak tengok macam mana sejarahnya jadi Secret War. Tapi dia lebih kepada macam tak ada kena-mengena. Nampak ke arah tu. Tapi kalau kau tanya aku, kalau tak ada pun, at least kau buat benda ni, kalau bukan multiverse, at least kau open gate untuk negative zone ke. So ada Annihilus, so akan ada Pacific 4 ke, at least lah kan. Kalau kau tak nak buat direct dengan Secret War. Tapi aku rasa itu pun tidak akan dipakai. So aku pun tak tahu apa function benda ni sebenarnya. Okay, so kita akan tahu function ni adalah untuk plot device untuk satukan 3 Marvels. Itu je function dia. Ada power pada cahaya. Dengan cahaya pula akan menghukummu. Bodoh lah. Itulah aku malah memang dengan hati. Itulah takkan digunakan dia sebenarnya. Dia kena shot sendiri. Alright. Soalan bonus untuk Munif ya. Do you think by the end of this film kita akan dapat tengok Kamala Khan controlling both bangles? So apa pendapat kau? Silakan. Kamala Khan controlling both bangles aku tak rasa macam mana. Because I don't know what it would do based on what we know sekarang. What would it do kalau if you can control both bangles? Ni pun lagi tu aku tak tahulah, sebab maybe ada something yang kita akan tengok and we are judging too soon, atau this is poor writing ke apa ke. Sebab bagi aku there seems to be no consequence kalau kau pakai satu ke dua bangle pun, sebab both of them seem to be using the powers freely. Yeah. Kalau pakai satu, dia buat macam-macam. Atau trailer ni yang DAR-BENN ni pakai satu je, dia pun dah buat macam-macam. So kalau pakai dua jadi lagi macam-macam ke? Aku pun tak tahulah. So because Kamala is not incomplete. Yeah. And DAR-BENN pun doesn't look incomplete. So aku tak rasa dia akan will the two. Tapi maybe mereka akan combine the two untuk fulfill whatever dia punya purpose is. Maybe untuk buka that portal, sebab at least kita dah tengok on Kamala side bangle tu memang pakai untuk buka portal kan. So itulah. Okay, again aku tak tahu kenapa malam ni banyak gila buat teori yang menyakitkan hati sendiri. So dia banyak tu boleh. Okay, so if mereka tak buat Kang sekali pun, if they don't do Kang kan, maybe lah we've seen what the bangles can do. Dia boleh tolong Kamala create those light constructs, and they definitely boleh buka portal ke dimension lain. On the other hand, you kena fikir juga, why would DAR-BENN nak buka a portal? What's the objective? From the trailer, dia kata untuk membawa the Kree Revolution, untuk memeriahkan balik Empire Kree yang sekarang dah hancur oleh Captain Marvel. Tapi dia nak ambil dia orang dari mana? Adakah all these Kree guys where are they hiding in a separate universe? Itulah Munif, dia ada logiknya macam aku punya teori. Kalau buat negatif, kau buka negative zone sebab kau dengan harapan kau nak kawal order army dekat negative zone. Tapi kau tak tahu pula sebenarnya dia ada king dia Annihilus, tapi kau tahu ada satu zone negative zone yang ada army yang kuat, macam susah nak mati ke banyak kan. So you hoping that to open the portal so nak kawal. Tapi aku tak rasa dia akan pakai itu satu lagi. Aku rasa lagi teori menarik. Benda ni memang connect dengan the next movie. Portal ni akan buka satu multiverse yang lain, itu adalah Fox Universe. That's the connection to Deadpool. Itu paling logik, paling dekat sekali. Kalau itu pun dia tak pakai,
Aku tak tahulah apa punca movie ni. Itu Betul paling kan? dekat sekali. Dia akan buka satu multiverse lain, iaitu The Fourth Universe. Deadpool kat situ kau boleh introduce Deadpool kat last sekali. Orang akan hype pasal movie ni. Deadpool keluar, what the fuck is this, man? Where am I? I'm not in the Fourth Universe. In the multiverse lah. So kat situ dah aku malah teori. Semua benda Betul lah. logik tapi semua tak pakai. Dia takkan buat mah. Tapi itulah sebab tapi memang pelik lah kalau penyatuan dua bangles tu tak lead to some kind of opening of a portal somewhere. Sebab dalam siri Miss Marvel dah tunjuk benda tu ada sebelah pun memang dah boleh buka portal. Betul. Kan. Kau bayangkan, So, kau bayangkan bangle satu bangle. Kalau dua bangle, dia nak buka portal, dia buka macam ni. Lepas tu buka. So siapa yang buat macam tu? Siapa yang buat? John Constantine. Banyak buka hell John terus. Constantine. John Constantine kan dia nak buka pintu neraka. Tu buka kan. Dia buat macam tu memang best. Tapi tu actually related to that kak. So, aku punya teori apa tau. Sebab whatever it is, Hala dah destroyed. So dia literally panggil Captain Marvel the destroyer, dia panggil kan, the destroyer, The Annihilator. the annihilator kan. So aku rasa apa, that's a red herring tau sebenarnya. Sebab my theory is that dunia dia dah hancur. Aku rasa they make it seem like her purpose is to restore Hala tau. Hala's gone. So aku rasa what she's trying to do, you tengok Captain Marvel cakap she wants to destroy every world that we call home, meaning every world that we go, who are we tau? We people of this universe tau. And then every multiverse. bagi aku apa tau, bila dia kata every world we call home, she's referring to this universe. Kenapa? Sebab then you go back to what DAR-BENN said, you are the annihilator kan. I think she's referring to Annihilus and the negative zone. Tu teori aku. Sebab you destroy my home, so aku kan buka this portal. My home is gone. It's done. I have nothing left. The only thing left is vengeance or retribution kan. So aku buka the negative zone, biar Annihilus destroy kau punya world. So tu boleh kata the annihilator tu. Sebab that is so, sebab itu je bila kau cakap again pasal macam aku explain tadi, the Nega bands among the many abilities is also to pull you back and forth from the negative zone. One of the things that's done. So yang ada is just retribution lah. So sebab tu dia, aku rasa it's imperative dia stop the two bangles from being united. So dia akan buka the portal to Nihilus. And maybe just Nihilus tu just at the end macam just tease dia, tapi portal sempat dia bertutup or something like that lah. Aku rasa. That is my speculation. Itu pun teori aku. Tapi kau tahulah takkan dipakai. Cuma takkan pakai. Dia saja nak usik telur kau. Betul tak? Dia nak usik telur kau. Dia bagi kau apa? Dia saja bagi kau satu hint. Power world. Lepas tu dia sengaja sebut annihilation. Saya bagi kau telur kau sedap. Lepas tu dia picit telur kau kuat-kuat. Baru kau rasa. Jangan, setengah orang suka tu. So itulah berteori lah kita. Tapi just macam kita just sodok sembang je. Tapi everyone, even yang menonton kat rumah pun, take it, orang kata with a pinch of salt kan, jangan with a balang of salt. Sebab berapa kali kau nak kena game dengan MCU dia kata orang duk cakap pasal comic book movie fatigue kan. Aku cakap pasal comic book movie studios fatigue. Dia orang sendiri pun tak ambil peduli nak buat benda dia orang jadi hype, jadi best, jadi purposeful. Tengok trailer drop pun entah timing, entah bila-bila. Tunggulah sampai final Secret Invasion ni habis baru drop trailer. Benda macam tu pun dia orang tak bulok nak buat tau. So itulah. Planning dia orang ke laut tu. Planning ke laut. Macam itulah. Alright guys, so dengan itu berakhirlah 6 segmen tentang trailer terbaru The Marvels daripada San Diego Comic Con 2023.
sekarang kita akan membincangkan 13 soalan daripada penonton di rumah. Alright, so soalan pertama ni memang soalan pedas gila babi daripada Ultra Ego yang bertanya pada beberapa panelis, adakah The Marvels ini mampu menarik minat ramai orang? I don't think so. Aku rasa the only Marvel film yang berjaya tahun ini adalah Guardians of the Galaxy Volume 3. Quantumania ke laut tak sampai 500 juta pun. Aku rasa filem ni pun takkan sampai 500 juta pasal dia punya villain tu is not somebody yang wow, Annihilus, wow, you know, Moonstone. Yang ni macam DAR-BENN. Apa tu sial. Maybe nak buat trade paperback tentang DAR-BENN pun rasa tak cukup pun. So enemy dia agak picisan. Tapi kalau diorang pandai marketing macam filem Barbie yang baru mendapat 330 juta dalam weekend pertama dia, kalau diorang push the feminist agenda, maybe ramai wanita akan turun padang seperti diorang turun padang menonton Barbie hujung minggu lepas. So it's all about the marketing lah. Never say never. Alright, seterusnya Halim bertanya, kenapa anak Maria Rambeau tiba-tiba dekat space ni? Apa benda aku terlepas? Okay, di siri WandaVision, di penghujung tu dia punya post credit scene adalah Monica Rambeau telah diajak untuk naik ke space kepada Saber headquarters oleh Nick Fury. Jadi pasal siri ni filem ni sambung selepas siri WandaVision tu, itu explain kenapa Monica Rambeau kini menjadi seorang Saber agent in space bekerjasama dengan Nick Fury. Seterusnya Amirul Farhan bertanya, apa pendapat BuzzPop tentang Captain Marvel yang macam buka helik peset dan lupakan Earth? I think that's what she does kan as Captain Marvel. Apa pendapat kau, silakan Munif? Kebanyakan storyline dia bukan di bumi pun. She's always in space kan? Silakan. Dia macam ni lah, Captain Marvel ni macam dak-dak yang study overseas, lepas tu dah tak nak balik Malaysia. Dia tak nak balik Malaysia dah, nak buat macam mana. Tapi itulah, macam in the context of the greater Marvel universe, it's actually a bit, orang kata, misguided of her lah bagi aku. Sebab kalau kau nak tolong protect benda yang di keliling dunia, di keliling universe sangat ni pun, dalam Marvel punya cosmic punya setting ada lagi banyak gila makhluk-makhluk yang hero-heroes yang super powered lah. You have the Shia Empire yang di mana dia ada gladiator kan. Gladiator tu pun boleh tahan ke power level kan. Lepas tu, yalah, you also have the Guardians of the Galaxy regularly dealing with, you know, the Infinity Stones, big cosmic stuff lah, benda semua kan. And they actually were galactically renowned. Tu of course you have the Space Police, which is the Nova Corps. Yang tu officially pun space dah ada, not only a hero but a whole persatuan dedicated to its protection kan. Lepas tu macam Captain Marvel ni dulu kalut sangat nak pergi ke space, kenapa tau. And take into consideration yang banyak big cosmic reality altering threat semua duk jadi kat bumi. Thanos pun datang bumi, Wanda mengamuk pun dekat bumi, ada Celestial badan separuh terkeluar pun dekat bumi kan. So why are you flying pergi ke all these other worlds? Sekarang ni udah ada Skrull invasion kat bumi. So yeah, and nak kata dia tak tahu, you are supposed to be so in close contact dengan Fury, you must know all this. Tapi macam, you know, just call me back kalau you know benda penting yang jadi kan. A whole Chitauri armada pergi wreck New York, where were you kan? Nak kata saya cosmic threat kan. So senang cerita dia macam kalau nak jawab tu boleh sebenarnya. Kalau nak jawab soalan kau tu sebenarnya kalau Captain Marvel ada kira kacau plot lah. Plot dia kacau lah. Kira semua benda boleh settle dengan mudah kalau dia ada. So kalau dia tak ada macam nampak susah sikit lah konon. Padahal kalau dia ada, dia dah kena penyek dengan Tiamat tu, dia dah kena belasar dengan Wanda pecahkan muka dia apa semua. Tapi kalau dia ada, dia boleh tamatkan dengan cepat lah sebab lebana dia lah.
Main dia takut kalau dia ada kanta dia tak kuat. Sebab Tak ada telur di belah. takut. So itulah dia macam dak yang dah study overseas dah tak nak balik Malaysia. Padahal banyak je sebab untuk dia balik, tapi dia tak nak, banyak lagi perlukan bantuan ni. Betul lah kan. Humanitarian sangat, nak pergi selamatkan planet orang lain, planet sendiri. Terabai. Itulah kan. Alright, seterusnya Bob Start bertanya, kenapakah Kree iaitu DAR-BENN tak cari Guardians? Kan Guardians yang bunuh Ronan. Pasal aku rasa motivasi dia bukanlah untuk vengeance kepada Ronan the Accuser, tetapi untuk menaikkan kembali Empire Kree. Jadi fokus dia adalah kepada orang yang menjatuhkan Empire Kree of movie ya. Kita tak nampak dalam siri atau movie, tapi beginning ni Captain Marvel telah mengalahkan Empire Kree dan juga Supreme Intelligence. So One thing nak tambah I mean kita DAR-BENN ni we don't really know relationship dia dengan Ronan okay, but what we do know, the Supreme Intelligence is dia punya god so siapa yang bunuh Tuhan dia so itulah sebab betul lah. Alright, soalan seterusnya adalah daripada kategori The Great yang bertanya, habis yang bangsa jin daripada siri Miss Marvel tu tak ada guna lah wujud siri tu. Ya, memang New Dimension tu aku rasa memang dia orang takkan bincangkan dah lepas ni bro. New Dimension tu tak ada makna. dia. Kalau kau ingat masa ada review series Miss Marvel dia pun, aku pun pernah chip in jugalah cakap aku tak suka benda dia tambah ni, pasal jin-jin, pasal An-Nur, benda semua ni kan. So macam kalau nak buat something yang pertambahan yang meaningful tak apa. Tapi macam it doesn't seem like benda tu akan continue. They probably just not mention that thing ever again. And in a roundabout way it's a good thing jugalah, sebab aku rate yang the antagonist geng-geng jin ni is antara antagonist yang paling membosankan dalam sejarah berapa belas tahun MCU ni. So they just nampak macam orang just nampak again people yang kau akan nampak lah shopping mall lah. People yang kau akan nampak kat Speedmart, kau kalau nak beli twisty semalam ni movie night ke apa ke, kau akan nampak geng-geng An-Nur, geng-geng jin tu dekat Speedmart. So memang visually sangat bosan, lore-wise sangat bosan, and walaupun tak pernah dia ada dalam Marvel Comics. tak ada dalam komik. So walaupun benda ni dah canon ini MCU, but in a way I'm glad juga they just pretend it never happened. Ada lagi tau selain daripada Jin punya ni. Ada lagi yang aku rasa diorang macam tak tahu bila dia nak usik balik. Macam talokan dengan apa yang tempat Shang-CHI tu. Lupa aku nama dia. Betul. Talo dengan talokan. Dua tu tak tahu bila nak pakai. Tapi Memang talo tu kau lah. Talo tu kan pakai Shang-CHI, tapi talokan tu kalau selagi Namor tu tak comeback dengan Black Panther tak ada, aku tak tahu bila dia nak pakai lagi. So dia senyap macam tu je lah. Pakai buang sekali movie je. Kau jangan, aku takut gelang Shang-CHI tu pun dia buat senyap ke ni. Sial lah. Alright, seterusnya Caleb Paul bertanya soalan kepada Abang Tuan, apakah power photon? So aku akan jawab tu Tuan. Monica Rambeau mempunyai kuasa berkaitan dengan spektrum cahaya. Jadi one of the power ialah energy blast. Monica Rambeau is able to release blast of pure electromagnetic radiation without compromising her body integrity. Selain daripada itu, dia juga ada energy absorption in her energy form. Monica Rambeau is able to rechannel energy and absorb it to her own form. So I think those are the two powers lah. Sebenarnya power photon kan dia dah jawab dalam trailer, dia boleh nampak cahaya. Itulah power dia. Dia boleh nampak cahaya, dia dah cakap tak? Nampak je. Dia nampak cahaya. Semua orang boleh nampak cahaya. Mana dia asalkan kau bukan buta, kau sama level dengan photon. Tapi dalam komik dia lagi kuat lah energy. Betul. Dia boleh manipulate light. Dia actually badan dia boleh tukar je electromagnetic waves pun. Dia jadi living light lah basically Monica Rambeau ni. Yang sepatutnya aku tak tahu kenapa dia cakap I can see light. Aku tak faham kenapa dia downplay. Maybe dia humble kot.
Dia nak connect kepada scene WandaVision tu where she pushed the wall and then after that she just dia saw boleh nampak dia tu kan. spectrums of light. Spectrums. Aku rasa apa tau, what I think is that dalam movie ni Brie Larson terpaksa adapt macam mana nak fight without using her powers, while Kamala and Rambo akan struggle untuk learn the full extent of their powers. Aku rasa dia sebab itulah nampak macam dia agak noob dengan what their Aku powers. rasa kalau kau ingat dalam trailer tu kan dia orang ambil turn cakap higher, further, faster. Aku rasa tu ialah scene dalam Act 3 di mana Photon akan dapat dia punya super saiyan level dia lah. So dia akan bagi macam super blast macam tu lah. Alright, kita ada 7 soalan terakhir. Muhammad Salihin Juhai bertanya pada para panelis tentang quote yang sound familiar dan macam repetitif dari villain. You took everything from me. Boleh jadi poin yang kuat tak untuk villain revenge? I think that is the classic cliche lah. It's like, kau kalahkan aku punya god, supreme intelligence, kau kalahkan Hala, so sebab tu aku jadi jahat. It's a cliche lah. It's the fastest way to tell kenapa dia jahat dan kenapa dia menjadi antagonis utama dalam filem tersebut. My soul, that is what you have taken from me. Zod. Ya, macam Zod lah. Alright, so kita ada lagi 3 soalan yang on topic, yang lain semua menyimpang. Seterusnya Ismail bertanya, apakah karakter favourite korang daripada Phase 4 MCU? Pada aku is Moon Knight lah. Aku tak sabar nak tengok Moon Knight season 2 atau Moon Knight dengan Werewolf by Night atau Moon Knight masuk dalam Blade. I want to see more Moon Knight. Oscar Isaac was awesome gila babi. Seterusnya silakan Munif, pada pendapat kau. Itulah for the main characters, aku actually sangat suka Moon Knight juga, and memang from the comics, so memang big fan of that more ganas and mystical side of Marvel lah. Tapi aku kena bagi on a smaller part, aku sangat suka dengan Makari tu. So Makari is not just such a cool speedster in a world bila dah banyak sangat speedster sekarang kan. Bagi aku dia stand out pasal dia tak rely sangat on slow motion tau. Bila kau tengok Makari tu, aku laju, kau akan nampak aku laju, I'm gonna look like a blur, like thunder tau, going through you. So it's very refreshing tengok speedster moving at speed, and at the same time dah lah macam dia from the disabled punya community kan, and it's representation done right tau. Ini yang kau kata bukan tokenism tau, ini macam kau just very organically sangat suka the character walaupun they change from the comic punya origin tau. So really like Makari. Seterusnya silakan Duan, watak MCU Phase 4 yang kau paling suka, silakan. Kalau aku suka, dia kira macam watak baru kan, bukan yang dah sedia ada kan, watak baru untuk Phase 4 kan. Ya, yang baru. Okay, kalau aku adalah aku suka Shihab paling best. Kau biar betul siap. Kau biar betul. Tak, dia jadi dia sebenarnya tengah Keluar. Aku saja nak tunjuk hipster lah, semua orang tak suka, aku suka. Hebat tak aku. Tak adalah. Tak, sebenarnya ni Iman Defense sebenarnya pelakon Tatiana Maslany tu kan, aku rasa dia berlakon dengan bagus. So watak Syihab tu bagi aku, for me, memang comic accurate, dan cerita pun comic accurate. Cuma betul, sebab agenda work dan script writer tu nampak benda tu macam terlampau bodoh, campy apa semua kan. Dan the CGI pun good tau. Syihab punya CGI tak nampak macam mula-mula nampak bodoh, lepas tu macam nampak kulit sebenar pada dia. Lagi elok pada The Flash punya CGI. So Syihab tu sebenarnya kalau dia beri peluang dekat writer atau director lain untuk dia beraksi dalam Secret War ke Avengers ke kan, aku rasa dia akan jadi lagi best lah, sebab dia ada function lebih tunjuk pada dia punya function, lebih kepada kekuatan dia. So sangat rugi kalau tak explore lagi Syihab punya ni lah, under different direction lah. Maknanya ada director yang lain ataupun script writer yang lain. Kau tengoklah macam Thor jadi badut under Taika Waititi, tapi Thor under Russo Brothers jadi yang paling hebat sekali. Paling kuat sekali. So aku percaya kalau Syihab tu dia bawah orang yang betul, dia tak perlu, maybe dia punya series nampak paling bodoh, paling sampah sekali, tapi kalau ada orang yang betul
bawa dia dalam Secret War ataupun Avengers, aku rasa dia akan jadi satu watak yang penting dan best untuk dia for me lah. Sebab dalam komik punya tu, komik dia pun tak serius, campy apa semua bodoh, tapi bila dia dalam Avenger dengan Fantastic Four, dia satu orang yang penting. Dia dalam Fantastic Four dia ganti The Thing, dia jadi master. Dalam Avengers semua dia satu watak yang penting juga. Sebab dia kuat juga semua kan. So itulah dia. So then that's my defense lah. Tapi ada yang lain juga, saya nak jadi hipster. Yang korang benci tu aku suka. Hebat tak aku? Hipster sial. Bodoh sial tuan, bodoh. Okey, itu membawa kita kepada soalan hipster kita yang seterusnya, iaitu Duan dan Munif dah tonton ke Oppenheimer? Since Bro Duan cakap The Marvels is the best movie of 2023 tadi. So kita mulakan dengan hipster kita Duan. Apa pendapat kau? Kau dah tonton ke tak? Silakan. Aku belum tonton lagi dah. Hipster tak aku? Korang semua dah tengok, aku tak tengok lagi. Relax, chill. Ni korang kecoh-kecoh pahal. Barbie Hammer lah, apa Hammer. Aku relax. Aku biar korang jalan dulu. Nanti dah keluar, dah keluar dekat stream apa aku baru tengok. Jadi jangan spoiler. Jepun meletup. Tu spoiler dia. Jepun meletup Tu dah tak ada benda nak spoiler pun sebenarnya kan. Pasal Barbie dia mainan. Apa nak spoiler dia? Pasal tu dah tahu dah ending dia. Itulah. Okay, Duan, Munif, kau dah tengok ke Oppenheimer? Silakan. Aku dah tengok Oppenheimer, and as much as aku suka Nolan punya movie ni, aku boleh kata dia punya runtime tu aku terasa jugalah quite panjang, quite draggy, especially in the final act. I wish it would have ended at a different plot point, but that is the movie lah. Nak buat je, kalau kau nak tengok tu, kau jangan tengok midnight movie macam aku, memang struggle. Tapi if you know your physicians, if you're passionate pasal quantum physics and theory of relativity, dia memang sangat fascinating lah. Cuma dia bukan, and also dia kan movie yang pasal pasal bom. It's honestly a political biopic. Dia macam tu. So it's more political than macam the bomb to itself. So kau put diri kau in the right mindset and kalau kau sangat suka sejarah, you can enjoy the show. But I have to say it's not for everyone, for sure. Tak semua akan suka cerita. Munif, kau tahu kenapa kau tengok kau rasa draggy, mengantuk, even though dia dah potong satu babak yang sangat penting. Sebab babak tu tak ada. Kalau babak tu ada, baru kau rasa enjoy, seronok, this is the best movie of 2023. Sebab itu saja. Kau ni mata nak tengok Black Widow kita bogil kan. So yang tu memang scene tu memang tak ada. Scene tu telah dipotong dan telah di CGI. Telah di CGI kan. Daripada bogil pakai t-shirt warna hitam lah. So macam tu lah. Alright, seterusnya kita ada satu lagi soalan terakhir yang tidak menyimpang. Lagi 3 ialah menyimpang. Pada pendapat panelis, adakah korang prefer Kamala ada kuasa Inhuman daripada Marvel Comics ataupun ada kuasa mutant daripada MCU? Personally aku suka yang dia boleh ambiguous macam Plastic Man campur Mr. Fantastic, and aku sedih bila dia terpaksa buat jadi mutant, lepas tu ada light punya kuasa, semata-mata nak relevan dengan The Marvels pasal semua pun guna light. So apa pendapat kau? Silakan. Bodoh gila dia. Aduh, dia macam ni lah. As a concept, aku rasa kurang suka original powers sebab ialah dia macam Plastic Man, dia macam Mr. Fantastic, and lagi parah sebab macam Mr. Fantastic kan, sebab you in the same universe kan. So aku macam buatlah macam power yang original sikit dah nak introduce this big Muslim new character benda semua kan. So but here's a funny thing, walaupun aku kurang suka lah dia punya power, not my favorite character in the comics, but at the same time dia dah ada dia punya own law following fans from the comics. So tiba-tiba bila kau in the live action kau buat benda yang An-Nur ni tiba-tiba yang cahaya iman punya power so aku macam mula-mula aku ingatkan alamak try hard lah sebab nak buat nak Islam kan dia jin lah, nur lah, benda semua kan. Lepas tu it's actually worse than that. Pasal plan dia untuk masuk The Marvels, kau nak kaitkan orang yang power badan elastik ni nak pergi entangle kan dengan geng-geng power cahaya ni. So it's a very lazy retcon lah bagi aku tau. Sebab
dalam komik dia very organic macam mana Kamala related dengan Captain Marvel, so to speak. So she's a big fan girl of the Avengers, and on top of the list is Carol Danvers. So dia pun dress macam dia lah benda semua. So she's just a fan girl, and that relationship is organic. Dia tak payahlah sampai kau nak retcon power dia pun nak bagi sama, so barulah boleh letak dia ni dalam satu movie. Macam aku tak tahulah, macam macam budak umur 7-8 tahun tau dia buat writing ni. So aku kurang faham. Itulah. Alright, so kita punya 3 soalan terakhir adalah semua menyimpang. So aku akan mulakan dengan yang pertama. Bucu bertanya, nanti ada bedah The Foundation Season 2 tak? Basically tidak. Kita punya coverage of Foundation Season 1 tak ada siapa tonton pun. So based on that data, tak ada makna kita orang waste 1 to 2 hours every week bincangkan benda yang kita suka tapi tak ada orang nak tonton. So kita lagi follow benda-benda yang orang berminat, unfortunately. Tapi I am mixed about season 2 so far. Ya, Ni aku ada something nak tambah. Korang ni aku tengok sebenarnya banyak ke orang duk tanya our page ni pasal Foundation tau. So aku cakap lah, kalau korang suka that kind of sci-fi lah, cerita-cerita macam ni kan. So why not you guys pun try layan Silo. So aku tengok tak ramai orang tanya saya Silo. Ramai orang asyik tanya saya Foundation ni kan. So sambil-sambil tu korang try layan Silo sekali, best. Serius. Kalau korang suka sci-fi dan korang layan Foundation, you guys should definitely check out Silo. Season 1 baru habis di Apple TV Plus. Watak utama dia adalah Rebecca Ferguson daripada franchise filem Mission Impossible. Dia tentang dunia futuristik di mana orang tinggal dalam terowong ataupun silo. Dia bertingkat-tingkat, 100 tingkat. So it's pretty cool. It's a murder mystery. Alright, second last question. Wadawan Faris bertanya, soalan luar topik, pendapat korang Pack 1, MK dan new Spider-Man trailer dekat Comic Con. So kita tanya kaki gamer kita, silakan korang layan tak Mortal Kombat punya trailer dan juga Spider-Man trailer dekat Comic Con, silakan. Okay, yang Comic Con nama untuk Spider-Man aku tak nak tengok pasal before that dia tunjuk that 5-minute featurette. Dia dah tunjuk lah pasal Kraven lah, pasal Lizard lah, pasal the big chase tag team between Miles and Peter. So macam itu pun bagi aku dah merosakkan aku punya kan. Kita nak experience that big action piece for the first time without expectation. So because of that aku tak tengok the Spider-Man the Comic Con the trailer. Tapi yang Mortal Kombat tu susah nak elak sebab semua orang duk share sebab memang itu memang gila babi, memang viral gila lah. So that is so good. Aku dah lama tak rasa nak beli fighting game yang feeling macam ni nak beli fighting game. Sebab yalah, you have your baddest of the baddest kan. Kau ada Homelander, kau ada Omni-Man, kau ada Peacemaker. Lepas tu, and of course the one and only J.K. Simmons sendiri yang memang akan voicekan Omni-Man juga in the game. So sekejap, Muni. Yang benda tu aku pernah nampak. Aku ingatkan fan edit. Bukan betul lah. Betul. Memang betul. Dia punya expansion tapi dia betul bagi. macam edit lah, macam tak lawa tu. Alah, so dia pasal saya tengok kat Facebook. Dia memang kalau kau tengok macam PS4, 5 punya video kat Facebook, dia punya quality tu macam drop sikit. Kalau kau tengok on the PS5 itself kau nampak lah segala texture dia lah. Sebab aku nampak, sebab bila dia macam tu macam dah lah satu tak lawa kan. That aku tengok. Lepas tu macam dah lah ada Homelander logik. Lepas tu aku ada Omni-Man, lepas tu aku ada ni macam semua yang tengah top kan. Yang kadang-kadang top dia macam kenapa nak satukan ni. So aku main tempat tengok fan edit. Rupanya betul macam dia memang dia penunggang benda tengah top dia ni, tapi which is bagus juga. Kena dengan tema dia. Panas. Dia pandai sebab tu one thing aku suka pasal law Mortal Kombat ni is kau cakap pasal memang it's a fighting tournament between interdimensional fighting tournaments kan. So dia boleh justify masuklah siapa pun. Dia ada Robocop, dia ada nak letak Terminator ke, nak letak Freddy Krueger, Jason.
Dia memang tak ada proses. Dia kata it's an interdimensional fighting tournament. So with that simple law beat tu saja, dia tak jadi jaring tau. Any fighter yang masuk, all-star fighter masuk, memang make sense. And kau jangan risau pasal the narrative tu, kau enjoy sebab narrative tu dengan satu benda tu, interdimensional fighting tournament, dia dah settle. Kau tak payah pening lah. Have Tapi fun lawan. dia ada satu ni lah yang ada apa nama? Kira add-on karakter dia panggil yang top-top ni, semua yang base dia brutal lah, ganas lah. So baru macam make sense sikit. Macam dia tak boleh lah panggil macam apa nama, Mario ke, Batman ke. Tak boleh panggil semua kan. Dia yang base bergelumang dengan darah. lah. Bergelumang dengan darah punya orang. Itu dia. So memang Kau bayar kalau Mario, it's a me, Mario. Tubuh pecah dada kan. Dia macam. tu orang nak tengok. Tapi itu kan, ni macam dream match tu. Kau tengok Omni-Man lawan Homelander kan. Mesti ramai akan buat. Memang bijak lah. Sebab aku tengok dekat Mortal Kombat punya official page. Aku pun cakap kan, kalau aku tengok page gaming mana atau post, aku ni fanmade kata, kan best kalau kan, ingat sejenis post je tu. Kita tengok Mortal Kombat punya post, yang nak cakap betapa impact ke benda ni. Kalau ada Mortal Kombat page yang aku duk ikut ni, dia selalu macam dia post benda okay lah, macam 3.6 ribu like, paling tinggi traffic 6,000, 8,000 like, 5,000 like. Masa dia post yang benda ni, artinya macam tak aku rasa macam tak sampai sejam kot je tu, dah 11k orang react. So nampak sangat macam inilah yang dinanti-nanti. Memang bijak punya viral marketing, very strategic, clever selection of pop culture icons, and Mortal Kombat fans rejoice, man. It's your time. Tapi itulah, aku tak sabar bila movie nombor 2 nak keluar, bila dia dapat green light kan. Lepas tu dia panggil apa nama, siapa nama tu? Yang jadi hero dalam The Boss tu, lupa lah nama aku. Mamat tu Carl Urban, bro. Carl Urban jadi Johnny Cage kan. Aku macam apa? Dah lah aku panggil penyelamat franchise tau. Dia tu bagi aku penyelamat franchise. Aku panggil dia, memang aku rasa Mortal Kombat akan apa. Sebab sebenarnya ni Johnny Cage ni kau boleh panggil any asshole tau nak berlakon jadi dia. Sebab satu dia watak yang bagi aku tak best pun watak dia tu. Tapi bila kau bagi Carl Urban, bagi aku macam kau tak patut panggil dia sebab dia tak patut dia bodoh-bodoh kan. Tapi aku tahu Kak Urban boleh bawa Johnny Cage dengan berjayanya. Lepas tu dengan star power dia, aku rasa dia akan bawa Johnny Cage asshole tapi ada karisma kata. Akan jadi likeable. Daripada orang macam tak era pasal Johnny Cage. Dekat ending dia tu, Johnny Cage macam alah Johnny Cage. Dah cerita nombor 1 pun hangat-hangat je kan. Tak mahu konon Johnny Cage is a big thing. Sekali kita bagi Kak Urban lah, sial. Memang orang suka looking forward lah. Baru menarik. Alright, dengan itu ia membawa kepada soalan terakhir kita pasal sadly produksi bagi filem Mortal Kombat 2 telah pun ditunda kerana actor strike. Jadi soalan terakhir kita untuk malam ni, apakah permulaan ataupun bermulanya actor strike baru ini? Okay, so basic idea, sebenarnya cerita ni kalau nak bincang memang lagi 1-3 jam, 1 jam, 2 jam, 3 jam, tapi aku bagi simplified summary. Setiap 3 tahun ketiga-tiga guild di Amerika, iaitu Directors Guild, Actors Guild dan Writers Guild akan sign kontrak baru dengan The Producers Guild yang lebih dikenali sebagai AMPTP, American Motion Picture bla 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 Producers. Okay, so setiap 3 tahun dia orang akan sign new kontrak. Tapi tahun 2023 ni kontrak mereka macam ada banyak benda yang pelakon dan penulis tak suka. Contohnya penulis tak suka bahawa AI mungkin digunakan untuk menulis skrip-skrip bagi siri TV Netflix, bagi filem-filem, dan pelakon pula tak suka the fact yang background actors telah dipinta untuk datang berlakon 1 hari je, di mana Hollywood Studios akan copy paste ataupun dia akan basically take 360 degrees picture of you supaya diorang boleh gunakan kau untuk kesemua filem diorang in the future. Tak kisahlah filem cowboy ke, filem MCU ke, filem romance ke, orang yang berlalu lalang kat belakang tu akan di-CGI-kan dan merupakan hanyalah data, the ones and zeros. At the same time, voice actors juga, diorang cakap banyak job diorang dah hilang pasal sekarang orang menggunakan AI. Contohnya kalau korang tengok TikTok tu, ada orang kulit putih yang cakap 7 sebab mengapa anda perlu makan di sini. So sekarang AI voice pun telah take over voice actor punya jobs. So banyak benda lah yang actors dan writers tak puas hati,
yang Hollywood mula menggunakan AI, Hollywood tak bagi diorang bayaran residuals. Contohnya macam Siri, Orange is the New Black telah menyebabkan satu daripada reason yang Netflix berjaya, The House of Cards dan juga Orange is the New Black. Tapi pelakon-pelakon diorang dapat diorang punya bonus dalam macam ciput je, macam 4 sen, $20. Sedangkan CEO Netflix pada tahun benda tu berjaya dapat bonus dia dalam berjuta-juta. So diorang nak make sure bahawa gaji diorang dan bonus diorang setimpal dengan usaha yang diberikan, because platform streaming ni tak sama macam TV, tak sama macam filem. Diorang tak payah tunjuk data pun, diorang boleh cakap, oh ya, Stranger Things is the best shit on Netflix. Tapi pelakon Stranger Things ada dapat bonus tak? CEO Netflix dia dapat. So this unfairness ni menyebabkan writers dan actors telah mogok. Writers dah mogok sejak bulan Mei, 2 hari bulan Mei, dan actors baru bermula I think about seminggu setengah. Manakala Directors Guild pula, diorang dah counting dengan producers awal-awal. Directors Guild is the only one dekat Amerika yang tidak strike sekarang. Dia macam ni, benda ni senang je. Kalau apa actor dengan writer cakap kan, director memang lah sebab dia ni kan. Kalau kau tak nak ikut pekerja-pekerja kau ni yang menjanakan dia untuk kau jadi kaya raya, kau berlakon sendiri. Tu cerita dia. Kau berlakon sendiri, kau nak duit lebih kan, kau nak bagi sikit kan, kau berlakon sendiri, kau buat sendiri, kau buat semua sendiri. Tak usah ada orang nak tengok tak? Tak ada orang tengok. Tapi dorang sebab dorang apa, dorang kalau dorang tak take action, tak macam consider benda ni untuk bagi sahabat apa yang dia nak, memang boleh katakan habis lah. Memang orang kaya ni sampai bila dia boleh kan. Kalau dia nak selamat, dia akan buat bisnes lain lah. Tapi that's it lah, no more studio. Lepas tu satu lagi aku nak cakap pasal AI kan. AI memang dulu masa AI kacau period nasi artis pelukis komik apa semua orang macam tak ambil endah pun sebab benda ni kecil, sebab dia kacau satu kerja dia kacau. Lama dia kacau list. Lepas tu kacau pelakon baru jadi kecoh. Dulu korang tak ambil. Benda ni adalah zaman apa nama panggil tu? Skynet ke tu. Semua akan take over. Yes. Semua akan take over. Lepas ni semua kerja pun kreatif department semua akan take over AI. So macam tu. Sebab bila dah jadi bila semua orang terkesan, barulah kau nak attention. Masa mula-mula dia usik satu bidang je, kau tak ambil kisah sebab bidang tu tak ada guna dengan kau. So ni macam paling korang dulu tak ambil kisah kan, buat kena benda tu baru kau bising. Satu lagi apa aku nak cakap, aku dah lupa dah. Tapi itulah dia apa dah, aku satu benda lagi point aku nak cakap, aku lupa. Tapi itulah berdasarkan ni AI ni memang satu benda yang patut dibendung lah. Kalau kau tak di satu pihak je ni memang akan jadi macam ni lah. Kau tengok macam mana Terminator tu lah. Benda memang mula kau rasa macam kelakar, tapi lama sekarang dah tak kelakar lah. Dia semua orang terbalik kan. Dah lama lebih habis take over. Alright, so kalau kita nak bincang pasal writer strike ni, maybe kita cari satu hari lah di mana kita boleh bincangkan dengan lebih detail. Sementara itu, kalau korang nak tahu lebih tentang actor strike dan writer strike dan bagaimana ia akan affect Hollywood untuk tahun 2024-2025, korang boleh pergi ke channel favourite aku, Charts with Dan, ataupun nama channel YouTube tersebut adalah Dan Murrell. Dia dah buat satu video yang panjang gila babi minggu lepas atau 2 minggu lepas, tapi dia explain semua benda tentang actor strike, writer strike, bagaimana efek dia kepada siri TV dan filem 2024 dan 2025. Ni aku dengar aku punya last point. Dia macam ni. Benda ni memang dah pernah berlaku dalam satu department, itu dalam department komik tau. Which is artis tidak ada bayangan, sepatutnya adalah diorang buat sendiri, diorang buat image komik. So benda ni boleh ambil satu iktibar. Kalau korang rasa memang orang atas takkan buat apa-apa, korang gather semua, kau buat satu studio sendiri, kau buat sendiri macam image buat. Yes. Kau buat sebab korang pun kaya. Semua pun millionaire. Kau kumpul duit semua, minta dana dengan bank apa semua, kau buat studio sendiri, kau buat sendiri macam image komik. Barulah yang Fox ke, bukan Fox, Disney ke, Warner Bros apa semua tu duduk. Sebab apa? Sebab korang buat sendiri. Korang jaga kebajikan. Baru dah ada akal. Tu cara dia. Betul.
Alright, so kita tak nak panjang-panjang pasal kalau sama cerita ni memang boleh jadi lagi 2 jam. So check out video daripada Dan Murrell tentang Actor Strike. Dan itu saja untuk malam ini guys. Terima kasih kepada para panelis kita iaitu Duan Kaki Komik dan juga Munif Malik Kaki Kaiju kita. Join us pada hari Rabu nanti di mana kita bakal bincangkan tentang trailer Siri TV pula bersama Hadi dan juga Munif. Aku rasa hari Rabu juga kita akan tengok Haunted Mansion bersama Wan Muhammad. So itulah ada 2-3 coverage untuk minggu ini. That's it for tonight guys. Terima kasih kerana sudi menonton. Majulah fandom untuk negara. Bye Thank you guys. guys.